Ladakh, kadung apa yang kita? Ladakh kan lo Thai Amir, okay? Nilu tuh kita bini si kebang lah. Cuma lo an, kosong lo pi lo, adi ke new e, lang me pikan, lang me o, itu tang mo. Next video lo nanti tuh mana pak langut bo, lang me sen. Atau mana sih? Bulan lo an expect masih expect masih tuh hari kebujo up down up down up down. Nada lo ke? Bela kawa. Nanti tuh mana sih lo tani, bang tami. Hamran, yeah. Like a bilugat, bilugat, and so say bilugat, yes. Like a step, no big step. Ha, lingan the dolan. Hamran, 1 kilometer. Lapu pun dah mang, dah mang bukan dah mang, dah mang, dah mang dah. Pon dah mang malah. Dah, deh. Baik, beri mio. Hei, tang teh, tang teh. Bangoi, bangoi, bangoi. Lalu kau nak buat apa lagi dari bulan lalu kau nak buat? Pon dia tu lagi. Tang teh lalu kau tiada lalu. Ingat ayah oke. Maklum, pon tu langsung dek, lompat langsung. Ada pen gaya sapak langsung beri intuit pika, intuit pik. Lake. Apa lo akan tak lo lah bagi abel abel set sila anda nampak kamu. Hei ko intuit kalau boleh apa ni? So nak abel apa kerja? Hei ko, hei ko, hei. Hei lalu kita boleh apa? Ini mana mana? Dalam nangan sa. Yeah. Ooh, go. Okay, so now. Ui. Ui, go. Ui, go, nige. Alang, sing, gila, lu. Itu maharum, menampak lang, pedeh.